Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh So hari ni kita nak bawa ulasan perlawanan antara Sabah versus Kelantan Darul Naim FC Yang telah di rebranding sebelum ni Nama dia adalah Kelantan United Yang mana Sabah menang 3-2 Dalam perlawanan ni kita boleh nampak function dari VAR lah Yang digunakan pakai Antaranya contohnya situasi penalti kick yang diberikan kepada Kelantan FC apabila pemain Sabah ada handball tetapi penalti kick tersebut diselamatkan oleh Khairul Fahmi Cik lah memang terbaik lah Apek. dan untuk game ni juga kita ada dua gol yang disallow satu gol daripada Kelantan FC yang mana kalau kita lihat gol tersebut dibatalkan akibat bola dah out yang kedua adalah gol dari Sabah iaitu dari Jafri Fidus Chiu yang mana dibatalkan sebab ada interfere with play Bermaksud bukan Jeffrey Chu yang berada dalam keadaan offside Tetapi Daryl Lock yang cuba untuk mengganggu ataupun cuba untuk uh, orang kata apa uh, Receive the ball So bola tu boleh dikatakan Daryl Lock masuk campur dalam hantaran daripada sahaja Ramdhani tadi tu Menyebabkan Jeffrey Chu punya gol juga dibatalkan Dan kalau kita lihat untuk game ni boleh dikatakan kedua-dua pasukan bermain dengan agak agresif tu utamanya untuk Kelantan yang mana Kelantan memang agak robust memang mereka punya aggression tu memang antara satu kunci kekuatan yang membuatkan mereka boleh juga untuk menyerang tetapi untuk pasukan Sabah kalau kita lihat mereka lebih tenang dalam kawalan bola dan mereka lebih berbahaya dalam situasi counter attack dan mereka juga berbahaya daripada segi set pieces cumanya Kelantan juga bahaya dari segi set pieces lah sebab 2 gol yang mereka hasilkan adalah dari segi set pieces berbanding pasukan Sabah yang satu gol melalui open play jadi tanpa membuang masa mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk game ni saya akan mula ceritakan tentang Sabah dahulu. Apakah perkara yang saya suka dan juga apakah perkara yang kita boleh highlightkan tentang pasukan Sabah. Yang pertama, kalau kita lihat tentang pasukan Sabah pada perlawanan ni, ada sedikit pertukaran yang dilakukan untuk first 11 pasukan Sabah yang di mana Gary Steven Robert masuk untuk bermain sebagai defensive midfielder bergandingan dengan Telmo Castanera dan Sadi Ramdani diletakkan di bahagian kiri manakala Derelock diletakkan di bahagian kanan. Dan kalau kita lihat kenapa Datuk Ong Kim Sui buat benda ni adalah kerana untuk memastikan kestabilan dan juga dominasi di bahagian tengah adalah lebih bagus dan lebih uh, dalam faktor untuk bertahan sebab pasukan Kelantan mempunyai mereka punya player di bahagian tengah dan juga attacking adalah player yang bertubuh besar ataupun mempunyai physicality yang bagus dan mereka mempunyai aggression. So benda tu adalah dengan adanya Gary Steve maka pasukan Sabah akan lebih more tu untuk stabilkan bahagian tengah in term of defensive duty, in term of orang kata apa dirty work buat-buat wajah -buat kotak dan juga untuk melawan baliklah fizikal-fizikal pemain pasukan Kelantan. Jadi dengan kehadiran daripada Gary Steve Robert pada perlawanan semalam kita boleh nampak yang bahagian tengah pasukan Sabah memang boleh untuk menutralkan dan juga untuk menghalang pergerakan-pergerakan yang cuba dilakukan oleh bahagian attacking Kelantan yang dilakukan oleh pemain nombor 9 dan 10 untuk memastikan yang mereka berdua tidak terlalu berfungsi dengan baik terutamanya di kawasan final third lah so that is kenapa Gary Steve Robert diturunkan so benda tu memberikan satu kelebihan kepada Sabah in term of defense sebab mereka tahu Gary Steven Robert ni kalau buat kerja kotak, buat kerja bertahan memang serah dekat dia lah dan dia boleh saingi pemain-pemain yang ada fizikal yang bagus dan membebaskan lebih kepada Thelmo Castanera untuk berada dalam fasa attacking phase lah dan cumanya ketika perkara ni terjadi kita boleh nampak yang orang kata apa Pasukan Sabah dia terpaksa minimiskan ataupun terpaksa untuk meminimumkan mereka punya serangan. Sebab apa? Sebab the creativity outlet daripada Sadi Ramdhani di bahagian kiri adalah sedikit kurang lah. Dan juga dengan kelebihan daripada the Reload di bahagian kanan pun sedikit kurang untuk beat mereka punya uh, attacking phase. So, mereka sukar untuk progress the ball dan juga untuk menyerang ketika first half. Jadi, benda tu orang kata apa? Ada balance di bahagian tengah tetapi dia menjadi kekurangan di bahagian attacking side pasukan Sabah cumanya itu adalah satu perancangan yang bagus sebab kalau pasukan Sabah tak letak Gary Steven Robert di bahagian tengah waktu first half yang mana waktu tu memang pasukan Kelantan pun boleh dikatakan uh, bermain dengan fizikal dan juga agresif kemungkinan besar pasukan Sabah akan lebih terexpose di kawasan middle third so benda ni satu perancangan yang baik daripada Datuk Ong Kim Sui dan masuk second half kalau kita nampak apa yang Datuk Ong Kim Sui buat adalah dia membawa masuk Stuart Wilkin bermaksud di second half pasukan Sabah adalah bermula untuk uh, bermain dengan lebih more to attacking dengan kemasukan start weekend tadi lah jadi dengan kemasukan start weekend baru kita boleh nampak yang attacking phase terutamanya di kawasan middle third adalah lebih bagus daripada segi ball progression dan dalam masa yang sama apa yang kita boleh nampak adalah perubahan daripada sahaja Ramdhani bermain di bahagian kiri dan diletakkan kembali di bahagian kanan membuatkan dia lebih fleksibel dan lebih berbahaya in term of attacking wise lah dan kalau kita nampak pada perlawanan semalam memang di second half bila Sadil pemain di bahagian kanan every time bila dia dapat bola boleh dikatakan setiap pergerakan daripada Sadil akan menemukan satu gerakan yang hampir untuk pasukan Sabah execute ataupun ada peluang untuk pasukan Sabah score the goal tetapi in term of the finishing boleh dikatakan pasukan Sabah need to improvise dan juga perlu untuk uh, fit something lah untuk mereka skor ataupun jaringkan gol uh, dalam setiap gerakan yang mereka lakukan. Tetapi apabila masuk Stuart Wilkin dan Sadi bermain di bahagian kanan, kita boleh nampak yang pasukan Sabah more too flexible dalam fasa attacking. Mereka punya counter attack memang efektif dan sebagainya menyebabkan pasukan Sabah lebih berbahaya ketika menyerang dan juga counter di second half. So that's how pasukan Sabah uh, bermain dengan baiklah di second half. Dan yang ketiga, kalau kita nampak untuk game ni, Rama Machado dia tak diletakkan lebih kepada bahagian kiri or di bahagian half space ataupun wide area seperti mana dilakukan waktu game yang pertama tempo hari. Jadi untuk game ni kalau kita lihat pasukan Sabah telah menemui satu orang kata apa? telah meletakkan kembali Rama Machado untuk berada di bahagian central area, ataupun di bahagian yang lebih narrow ke bahagian tengah lah, so dengan kehadiran Ramon Machado yang berada di more to central area, benda tu memberikan satu sudut yang bagus sebab kita tahu, seorang striker seperti Ramon Machado, memang effectively dia akan berada di bahagian central, dia akan more to menjadi seorang striker yang lebih bagus jadi dengan kehadiran beliau untuk berada dalam kotak penalti, untuk berada dalam situasi dead ball ataupun bola mati dan sebagainya, memberikan kelebihan untuk pasukan Sabah dan hasilnya, beliau, hasilnya dia berjaya untuk menjadikan satu gol, so benda tu bagus lah dan kalau kita lihat juga, kan Stuart Wilkin pun berjaya score, lepas dia masuk tu dengan satu gol yang memang super memang world class gol lah, so boleh katakan untuk Stuart Wilkin jangan bagi dia ruang dan jangan bagi dia space untuk lakukan percubaan, kalau tak memang Start Wilkin akan menjalankan golah. So, the whole organization ataupun the whole uh, structure daripada pasukan Sabah, kalau kita lihat mereka still lagi bermain dengan formation back 3. Dan mereka bermain dalam fasa 2 midfield dan mereka bermain dengan 2 uh, wingback dan juga 3 striker lah. Jadi, apa yang kita perlu faham tentang pasukan Sabah, bagaimana mereka menyerap ataupun absorb the pressure from Kelantan adalah bagaimana sistem bertahan mereka berfungsi iaitu dalam peranan back 3 mereka iaitu mereka ada Dominic Tan, Pak Tesu dan juga Gabriel Perez, mereka ada Koko dan juga mereka ada Netting, cumanya dalam beberapa game ataupun dalam dua game uh, game pertama Liga Super dan juga game kedua uh, menentang Kelantan di Liga Super, apa yang kita faham tentang fleksibiliti di bahagian pertahanan adalah bagaimana pasukan uh, Sabah memastikan yang Gabriel Perez adalah pemain yang bermain di bahagian left centre back ataupun wide left centre back adalah lebih kepada bermain sebagai left wing back dalam fasa attacking phase ataupun dalam fasa menyerang. Bermaksud di sini Gabriel Perez yang lebih banyak untuk naik di cover up di bahagian winger ataupun memberi supporting play ke bahagian atas lah di bahagian uh, ball, untuk penetrate perlawan sebab apa Gabriel Perez diletakkan sedemikian adalah disebabkan Gabriel Perez mempunyai satu ability daripada segi dribbling dan juga daripada segi control ball dan juga ball carrier sebab dia boleh uh, dia boleh simpan bola dengan bagus di kaki untuk dia beat pertahanan dan bawa bola lebih tinggi so dia boleh main dengan lebih tinggi di kawasan tersebut cumanya peranan dia dia, dia tak dijadikan sebagai wingback uh, dia hanya dijadikan sebagai wingback attack so waktu attacking yeah, phase tetapi waktu defend dia akan move uh, back to dia punya position di bahagian center back lah dan dia netting so waktu attacking yeah, phase tu sebab kita boleh nampak yang dia netting uh, mostly tak diguna pakai dalam fasa menyerang sebab apa sebab dia akan lebih drop deeper untuk bertahan so that's how uh, Datuk Wang Kim Sui utilize ataupun gunakan kemampuan yang ada pada Gabriel Perez untuk menyerang dan kalau kita lihat juga untuk game ni Pak Tesu diguna pakai sewaktu menyerang untuk dia berada di belakang ramai Muhammad Chadu tetapi mostly uh, benda tu sewaktu Sabah control the game lah tapi uh, obviously apa yang Pak Taisu ada adalah situ so waktu set pieces tetapi selebihnya so, dia akan jadi central center back lah dan Dominic Tan pun dia akan drop lebih deeper di bahagian kanan pun kita boleh nampak Ko Kuamin yang banyak bergerak lebih deeper dia tak naik atas sangat sebab Sabah lah <coughs> nak absorb uh, pressure dan juga counter attack daripada pasukan Kelantan so that's how the structure uh, berjaya dilakukan oleh Dato' N. Kim Sui lah. So, benda tu memang kita boleh nampak yang Sabah bagus, midfield bagus, cumanya uh, perlu diperbaiki lagi pada segi kreativiti outlet dan sebagainya dan winger, mereka tak boleh terlalu depends on Sadir Ramdhani sebab bila mereka depends on Sadir Ramdhani sangat kemungkinan mereka bila kehilangan Sadir, mereka akan hilang the way how mereka nak penetrate pihak lawan ataupun di fasa menyerang lah. So, benda tu mereka perlu cari jalan lah siapa lagi yang mereka boleh gunakan untuk uh, menyerang tu. yang di bahagian central area kalau tak ada stock wilkin pun mereka tak boleh nak berfungsi dengan lebih better sebab termo kestanera boleh dikatakan dia bagus tapi in term of dia nak orang oh, apa uh, product ataupun nak buat satu produk yang membolehkan kepada jaringan ataupun boleh swap kepada striker agak kurang sikit untuk season ni so mungkin baru 2 game pre season pun sabah tak apa-apa mungkin kita akan tengok something yang lebih bigger lah untuk masa akan datang sebab keserasian tu dah ada sebab apa sebab pemain sabah mostly adalah pemain yang sama pada season lepas dan kunci kunci kekuatan Sabah still lagi mereka punya set pieces malam goal cool daripada segi uh, set pieces guard berapa rest kan. bukan sahaja boleh assist tapi boleh score uh, so benda tu bagus lah untuk guard berapa rest jadi Sabah konklusinya perlukan something yang lebih kick untuk execute every chances yang mereka ada peluang yang mereka ada dan mereka perlu lebih organize ketika bertahan dalam situasi set pieces sebab mereka ada physical yang bagus tapi kalau mereka tak boleh nak defend dalam situasi set pieces macam semalam memang rugilah kan. so memang rugi so mereka perlu perbaiki yang tu sikit lah untuk pasukan Kelantan obviously pasukan Kelantan ni Stadium dah penuh Memang Memang berjaya tarik fan lah Dan daripada segi corak permainan is better Berbanding Kelantan yang dipegang oleh Zam Saham Pada season lepas Bermaksud untuk season ni Kelantan Darul Naim yang di rebranding ni Mereka ada satu corak permainan yang bagus Mereka ada pemain yang bagus Terutamanya daripada segi agresif Kita boleh tengok pemain nombor 6 Bagaimana pemain defensif midfielder Kelantan Buat dirty work Buat pressure Dan dia cover up the whole Uh, feel kan keseluruhan padang untuk uh, pastikan yang ber, apa bahagian tengah pasukan uh, Sabah tak boleh bergerak attacking pasukan Sabah tak berjaya dan dia juga yang move forward bola ke depan dan sebagainya so memang dia memang ag agresif gila saya suka tengok nombor 6 tu dan gandingan pemain nombor 9 dan nombor 10 uh, Kelantan yang di hadapan mereka ada pace ada technically yang bagus mereka ada uh, ada orang tahu apa physical yang bagus cumanya daripada segi combination play ataupun link up lah dan sebagainya mereka perlu lebih efektif terutamanya untuk penetrate, defend pasukan lawan lah yang tu mereka perlu perbaiki untuk uh, winger mereka ada Faizal Talib semalam Faizal Talib one of uh, orang kata apa player yang patut kita usah lagi lah untuk next game dan untuk Faizal per memang super semalam dia main winger dia buat turning tu memang Wow, lawa amat dia buat turning tu Memang saya suka lah And cuma cumanya Kelantan perlu perbaiki daripada segi defensif Defend mereka Defend mereka agak barai sikit lah Sebab defend mereka banyak uh, terexpose Dan Mudah kena counter dan sebagainya Tetapi disebabkan kecemerlangan Dan juga kehebatan daripada Katul Anwar Semalam berjaya menyelamatkan gawang Daripada pasukan Kelantan Di Bolosi dan di Belasah lah So Katul respect lah Sebab beliau berjaya untuk menyelamatkan gawang Kelantan Dengan sangat banyak semalam So uh, antara yang macam Uh, percubaan daripada Daryl Law, Ustaz Wilkie so memang uh, orang tak apa decision making, timing dia keluar dan sebagainya memang menyelamatkan gawang Kelantan. Kalau tak kemungkinan Sabah boleh menang dalam lima macam tu and so tanya lah katun sebab selamatkan gawang Kelantan dan beraksi dengan cemerlang. Hmm, um, untuk uh, Kelantan selain pada tu apa yang boleh saya katakan mereka bagus daripada segi set pieces dua gol yang mereka jaringkan memang set pieces punya gol lah so mereka ada fizikal yang bagus cumanya dua striker tu tak digunakan pakai jalan set pieces lah guna orang ni tapi still mereka punya delivery mereka punya uh, hantaran ke dalam kotak penalti waktu set pieces kan? memang bagus lah so That a good thing lah So banyak lagi yang Kelantan kena improvise And jadi tak apalah And janji uh, Tunjukkan game macam ni Fight for every game Dan tak ada masalah apa-apa So Kelantan mereka boleh fight Dalam 3-4 game ni Mungkin mereka akan tunjukkan something lah Itu je lah saya boleh cakap Assalamualaikum